guys, assalamualaikum. So hari ni kira buat vlog lagi. Kan vlog lah macam short videos sebab sekarang kira ada week 13 dan akan habis dalam week 14 macam tu lah. So hari ni kira nak hari ni pagi ni tak ada kelas sebab lecturer tu suruh saya tak ada assignment. Tapi sebab assignment subjek tu kira dah hantar dah siap, so kira nak touch up other assignment yang belum siap lagi. So minggu ni dan minggu depan memang minggu hectic week lah. But assignment hari-hari kena hantar kan, untuk assignment ni, assignment tu, by subjek. So yeah. So kira ada lagi 4 atau 5 assignment lah yang belum submit. So yeah. So untuk di assignment pertama nak settlekan English sebab kena tunjuk dekat lecturer tu hari Rabu ni. So kita settlekan dulu English. So kawan kira tak send lagi UWC punya finding English. So kita buat citation dulu untuk next assignment. So guys, kira dah siap citation untuk assignment 552. So sekarang baru kira nak sambung EWC. Tapi kalau kira tak send lagi. Sebab nak tengok contoh cara buat finding tu, takut salah. Tapi dia tak send lah daripada malam tadi kira minta, tapi dia tak send. Dia busy kot. So by the way, petang ni kira ada kelas. So kita tengoklah kelas petang ni macam mana. Kelas Mengantuk. Tipulah korang kalau petang tak mengantuk. And so ya, cuba petang nanti. Bye-bye.